Alkisah, di Jawa Barat, hiduplah seorang puteri cantik bernama Dayang Sumbi. Dia diasingkan di dalam sebuah pondok di tengah hutan bersama seekor anjing jantan yang setia bernama Tumang. Sebenarnya, Tumang bukanlah anjing biasa. Dia adalah dewa yang disumpah menjadi hayuan. Suatu hari, ketika Dayang Sumbi sedang menenun, alat tenunnya terjatuh ke bawah pondok. Terlalu malas untuk mengambilnya, dia pun terlanjur bersumpah, "Sesiapa sahaja yang dapat mengambilkan alat tenun aku, jika dia seorang lelaki, akan kujadikan suami. Jika dia perempuan, akan kujadikan saudara." Tanpa disangka, Tumang yang mengambilkan alat tenun itu. Dayang Sumbi terkejut, tetapi dia terpaksa menepati janjinya. Maka, berkawinlah dia dengan Tumang. Tidak lama kemudian, lahirlah seorang anak lelaki yang diberi nama Sangkuriang. Sangkuriang membesar menjadi seorang pemuda yang kacak dan handal berburu, sentiasa ditemani oleh Tumang yang setia. Namun, Sangkuriang tidak pernah tahu bahwa anjing itu adalah bapaknya. Pada suatu hari, Dayang Sumbi ingin sekali makan hati rusa. Dia menyuruh Sangkuriang pergi berburu. Sangkuriang pun pergi ke hutan bersama Tumang. Setelah berjam-jam mencari, mereka tidak menemui seekor rusa pun. Karena putus asa dan tidak mahu mengecewakan ibunya, Sangkuriang tergamak membunuh Tumang dan mengambil hatinya. Dia membawa pulang hati itu dan memberikannya kepada Dayang Sumbi. Dayang Sumbi memasak dan memakan hati itu tanpa mengetahui kebenarannya. Setelah selesai makan, dia bertanya kepada Sangkuriang, "Di mana Tumang?" Dengan rasa bersalah, Sangkuriang menceritakan apa yang telah berlaku. Dayang Sumbi menjadi sangat murka. Dalam kemarahannya, dia memukul kepala Sangkuriang dengan senduk nasi sehingga meninggalkan parut yang dalam. Dia kemudian mengusir Sangkuriang dari rumah. Sangkuriang pergi membawa diri tanpa tujuan. Bertahun-tahun berlalu, dia mengembara ke merata tempat dan menjadi seorang pemuda yang sakti. Akhirnya, takdir membawanya kembali ke kampung halamannya. Di sana, dia bertemu dengan seorang wanita yang sangat cantik. Wanita itu tidak lain tidak bukan adalah Dayang Sumbi. Karena kesaktian para dewa, Dayang Sumbi kekal muda dan jelita, sama seperti dahulu. Sangkuriang, yang tidak lagi mengenali ibunya, terus jatuh cinta dan melamarnya. Dayang Sumbi pada mulanya terpesona dengan pemuda itu, tetapi apabila dia ternampak parut di kepala Sangkuriang, dia menyadari bahwa pemuda itu adalah anaknya sendiri. Dayang Sumbi Kyuba menjelaskan kebenaran. Tetapi Sangkuriang enggan percaya. Dia tetap berkeras untuk mengawininya. Untuk mengelakkan perkawinan terlarang ini, Dayang Sumbi meletakkan 2 syarat yang mustahil. Pertama, Sangkuriang mesti membendung Sungai Citarum. Kedua, dia mesti membina sebuah perahu besar untuk menyeberangi Tasik itu. Kedua-dua syarat ini mesti diselesaikan dalam masa 1 malam sahaja sebelum ayam berkokok. Sangkuriang yang sakti menyanggupi syarat itu. Dengan bantuan jin dan makhluk halus, dia mula bekerja. Menjelang tengah malam, kerja-kerja membendung sungai hampir selesai dan perahu besar itu juga hampir siap. Dayang Sumbi menjadi cemas. Dia berdoa kepada para dewa dan mendapat ide. Dia membangunkan semua wanita di kampung untuk menumbuk padi. Dia juga menyuruh mereka membentangkan kain sutra berwarna merah di sebelah timur. Bunyi tumbukan lesung dan cahaya kemerahan di ufuk timur membuatkan ayam jantan berkokok. Menyangka fajar telah tiba, makhluk-makhluk halus yang membantu Sangkuriang menjadi takut dan lari bersembunyi. Sangkuriang menjadi sangat marah karena merasakan dirinya telah ditipu. Dia menendang perahu besar yang hampir siap itu sehingga terbalik. Perahu itu kemudiannya dipercayai menjadi Gunung Tangkuban Perahu yang bermaksud perahu terbalik. Sisa-sisa pokok dari pembinaan perahu itu pula bertukar menjadi
Gunung Burangrang, dan Tunggul Pokok yang tinggal menjadi Gunung Bukit Tunggul. Sang Kuryang terus mengejar Dayang Sumbi yang lari ketakutan. Akhirnya, Dayang Sumbi hilang di sebuah bukit dan dipercayai berubah menjadi sekuntum bunga jaksi. Bukit itu kini dikenali sebagai Gunung Puteri. Sang Kuryang yang gagal menemui Dayang Sumbi akhirnya gaib ke alam gaib. Begitulah kisah Sang Kuryang. Satu legenda yang penuh dengan pengajaran tentang akibat tidak mengawal nafsu dan kemarahan. Terima kasih karena menonton. Jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe untuk lebih banyak cerita rakyat yang menarik. Jumpa lagi.